Dan berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, Kementerian Kesihatan menyeru warga emas agar terus mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan dan mengelak keluar rumah kecuali untuk urusan yang penting sahaja. Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan mereka yang berumur 60 tahun ke atas mudah terjejas dengan wabak COVID-19. Berdasarkan maklumat yang diperolehi melalui kajian kematian mortality review ke atas 99 daripada 105 kes kematian yang telah dilaporkan di Malaysia, kumpulan umur yang mempunyai bilangan kematian COVID-19 yang tertinggi adalah di antara 61 sehingga 70 tahun, iaitu bersamaan dengan 32 kes ataupun 32.2%. Dan kumpulan umur kedua tertinggi adalah di antara 71 sehingga 80 tahun, iaitu 19 kes bersamaan dengan 19.2%. Tambah beliau, KKM akan menjalankan ujian saringan COVID-19 kepada pekerja dan penghuni pusat jagaan warga emas secara berfasa.